Hah? Ada alkohol? Tak boleh pakai kan? Salah satu topik yang menjadi kontroversi di dalam dunia skincare adalah penggunaan alkohol di dalam produk penjagaan kulit. Ada setengah orang memang akan anggap kan, bila dia nampak je alkohol ni, produk tu tak bagus lah. Tapi kalau alkohol tak bagus, tak ada manfaat, kenapa ia disenaraikan di dalam bahan produk penjagaan kulit? Dan bukan ada satu atau dua sahaja tau produk yang ada alkohol ni, sebenarnya sangat banyak. Jadi adakah alkohol ini ada manfaat, baik atau sebaliknya? Dalam video ini saya akan kupas. Hi Glowy girls, hi Glowy guys. Yes, let us talk about alcohol in skincare. Yes, that's the time to talk about alcohol in skincare. Memang ada banyak perdebatan, memang ada banyak perbincangan yang hangat-hangat, yang panas-panas tentang alkohol ini. Isu alkohol dalam produk penjagaan kulit ni bukan isu baru tau. Dia adalah isu yang sudah lama wujud. Ada yang kata produk dengan alkohol ni tak bagus, berbahaya, perlu dielakkan. Itu ayat-ayat mereka lah ya. Ada juga yang kata boleh pakai produk dengan alkohol selagi mana dia tidak tinggi dalam senarai bahan. Ada ramai orang pun keliru juga, mana nak follow, nak ikut yang kata A ke, nak kata B ke. Dan yang paling saya rasa susah hati adalah fear marketing. Fear marketing iaitu salah satu teknik pemasaran dengan menakut-nakutkan orang tentang bahaya alkohol ini sampai tahap bahaya tu sehingga orang terpaksa pilih ataupun perlu pilih produk yang lain. Yang biasanya buat fear marketing ni adalah penjual yang jual produk tanpa alkohol. Alkohol ni adalah istilah umum untuk menggambarkan sekumpulan cecair. So dalam struktur kimia, alkohol adalah sebarang sebatian yang berasaskan karbon yang mengandungi kumpulan OH ataupun hidroksil. Kalau kita nampak struktur kimia dia, kita akan nampak OH. Sebagai contoh, etanol, glycerin dia ada kumpulan OH, butylene glycol dia ada kumpulan OH, sucrose, cetyl alkohol, ini semua adalah contoh alkohol. So semua sebatian ni alkohol, tapi semua sebatian ini tidak sama. Dia alkohol, kategori alkohol, tetapi dia bukan alkohol yang sama. Tak semua alkohol digunakan di dalam skincare, hanya alkohol tertentu digunakan dalam skincare. Ada jenis-jenis dia, dan setiap jenis alkohol yang digunakan dalam skincare pun sebenarnya dia tak mempunyai fungsi yang sama ya. Sebagai contoh, glycerin dan butylene glycol ada di dalam skincare. Dia biasanya bersifat humectant, iaitu bahan yang mempertahankan ataupun menarik air ke dalam kulit. Dia alkohol juga tu. Cetyl alkohol ialah sejenis fatty alkohol ataupun alkohol berlemak, kita panggil dalam bahasa Melayu. Dia ada sifat berminyak yang boleh melicinkan, melembutkan, melembabkan kulit. Jadi alkohol dalam skincare, saya nak jelaskan, tidak sama dengan alkohol yang diminum dengan arak ataupun arak itu tak sama. Dia memang kumpulan yang sama tapi jenisnya tidak sama. So alkohol dalam skincare is not the same like the one that people consume. Ini soalan yang bagus. Kenapa alkohol digunakan dekat dalam skincare? Apabila kita sebut alkohol dalam produk penjagaan kulit, biasanya yang menjadi kerisauan ramai orang yang faham tentang alkohol ni adalah etanol. Etanol ni adalah sejenis alkohol, simple alkohol, yang mempunyai reputasi yang disebut sebagai buruk lah, dan sering dikaitkan dengan sifat yang mana dia boleh mengeringkan kulit, merosakkan skin barrier dan menyebabkan iritasi. Nama lain etanol ni dalam produk penjagaan kulit kita boleh nampak adalah alkohol dinat ataupun SD alkohol. Tetapi jangan salah faham, dia ada reputasi buruk, tak semestinya dia buruk. So kita bincang lebih lanjut. Alkohol ni yang digunakan dalam skincare biasanya ada tujuan yang khusus. Ada beberapa tujuan. Pertama, dia digunakan sebagai pelarut ataupun solvent. Kerana sifat alkohol ni, dia boleh melarutkan bahan-bahan yang biasanya tidak larut jika kita hanya guna air sahaja. So bila kita nak cipta produk tersebut, ada setengah bahan dia tak boleh larut dalam air. Jadi kita kena gunakan alkohol untuk tujuan melarutkan, mencampur adukkan bahan-bahan yang kita nak gunakan nanti. Kedua, preservatif ataupun pengawet. Alkohol boleh bertindak sebagai bahan yang menghalang pertumbuhan bakteria,
kulat, kulapuk dan menjadikan produk itu tahan lebih lama ataupun kita panggil selamat untuk digunakan ke atas kulit. Ketiga, dia juga berupaya untuk menambah baik sifat sapuan. Maksudnya bila tambah alkohol dalam setengah produk, fungsinya salah satunya adalah improve application. Bahasa Inggerisnya lah ya. Dan produk itu bila dia ditambah dengan alkohol, produk tersebut dia boleh diratakan dengan baik pada permukaan kulit kita. And that's a good news. Yang keempat, fungsi alkohol yang digunakan di dalam produk penjagaan kulit adalah untuk meningkatkan kadar penembusan sesuatu bahan itu ke dalam kulit. So, alkohol ni dia ada keupayaan untuk kita panggil menyebabkan sel-sel kulit mati itu ke tepi lah macam tu, diselerakkan. Ataupun kita panggil tanggal pun boleh juga. So, apa yang berlaku adalah dengan keupayaan itu menyebabkan bahan-bahan lain boleh masuk ke dalam kulit ataupun boleh menembusi kulit dengan lebih baik. Dan seterusnya dia juga adalah sejenis cleaning ejen pembersihan. Fungsi yang lain alkohol juga adalah untuk mengekstrakkan bahan-bahan tertentu terutama jenis berminyak daripada tumbuh-tumbuhan, dan juga ada fungsi lain yang juga tak kurang pentingnya. Alkohol ini juga ada fungsi antibakterial dan juga anti radang. So kalau kita faham kenapa alkohol diletakkan, kita tidak akan jadi takut dengan alkohol. Soalan ini pun bagus juga sebab orang pun tanya saya, betul ke Puan Mary alkohol boleh rosakkan kulit? Okey, macam ni. Alkohol tu, cara kita pakai di dalam produk skincare, dia bukan alkohol dia dalam botol tu. Kita bukannya pakai dengan tuang alkohol dekat muka. Kena faham tu. Kalau kita ambil alkohol tuang dekat muka, memanglah mana-mana muka, kulit memanglah berpotensi rosak besar kalau kita buat macam tu. Tapi saya dan anda tidak menggunakan bahan dalam produk penjagaan kulit dengan hanya sejenis bahan sahaja, kan? Jadi we don't only use alcohol onto our skin. That one you must understand first. Kalau soalan itu yang ditanya, memanglah bahayalah alkohol tu ya. So jawapan kepada soalan ini, betul atau tidak alkohol merosakkan kulit, dia bergantung pada 3 faktor. Number one, cara anda menggunakan produk tersebut. Maksudnya kekerapan penggunaan ataupun kita panggil kadar ataupun kita panggil bahan dia tu. Banyak mana, kuantiti. Itu pertama. Kedua, produk apa yang anda gunakan, maksudnya produk yang ada alkohol tu, apa bahan-bahan lain di dalamnya, dan juga rutin anda secara keseluruhan pun kena tengok juga. You have to look at your routine as a whole, not only the product. Sebabnya kita bukan hanya tengok alkohol je tu jadi takut, kita kena tengok juga benda-benda lain yang kita pakai. Dan yang ketiga adalah jenis dan keadaan kulit anda. So you must realize yang kalau anda mempunyai kulit jenis sensitif, memang sangat kering, rosak, kita panggil damaged skin lah ya, basically ya, penggunaan produk dengan alkohol yang sangat tinggi ni memang boleh mengeringkan kulit dan tidak digalakkan. So, dan we have to use untuk kulit-kulit begini, they have to focus on very specific type of alcohol yang selalunya kita panggil sebagai fatty alcohol. Itu adalah pilihan yang lebih baik. Alkohol juga tu. Nak kata alkohol merosakkan kulit ni adalah satu statement yang terlalu umum. So dia kena kita panggil statement ni kena ditengok balik siapa yang cakap, macam mana yang guna, bahan apa yang dia pakai. Itu paling penting. Anyway, I just want to add up kepada anda yang masih memikirkan bahawa betul ke alkohol ni boleh merosakkan kulit. So saya nak ulas dari sudut keselamatan ya. Ada banyak kajian yang menunjukkan alkohol dalam produk skincare dengan kadar, mematuhi kadar yang dibenarkan dalam produk skincare adalah selamat. So one of it adalah Cosmetic Ingredient Review Expert Panel ataupun kita panggil CIR Expert Panel mengesahkan bahawa alkohol dinat adalah selamat untuk digunakan dalam kosmetik. So memutuskan untuk sama ada guna alkohol ataupun tak guna alkohol mestilah berdasarkan pertimbangan yang wajar, yang jelas, yang berpandukan fakta sains, bukan auta. Berpandukan fakta, bukan auta ya. Jadi pertimbangan dia begini. Pertama, understand your skin, itu paling penting. Kalau kulit anda alami masalah yang saya sebutkan tadi, elakkanlah untuk guna alkohol, terutama alkohol yang tinggi kandungannya, terutama alkohol yang disebut sebagai simple alkohol dalam produk penjagaan kulit. So you can choose something yang adalah options lah ataupun alternatif kepada alkohol ataupun tak ada alkohol ya. Namun dia sangat bergantung juga pada jumlah alkohol ya. So kalau anda ragu-ragu tak tahu banyak mana jumlah alkohol ni, tak tahu, and you have this kind of skin, my advice is buat patch test beberapa kali ya untuk lihat keserasian produk itu kepada kulit anda. Pada masa yang sama, don't just rely on one or two product ya. Your
routine must be complete. Kita dah bincang banyak tentang hal ini. So alkohol dalam skincare ni, for your information, dia wujud dalam beberapa jenis. Kita ada simple alcohol, kita ada fatty alcohol, dan kita ada aromatic alcohol. Untuk kulit yang saya sebutkan tadi, yang sensitif, yang mudah kering, yang acne prone, yang skin barrier-nya tengah rosak, yang berjerawat teruk, you can opt for fatty alcohol, tapi alkohol yang lain tu anda boleh elakkan, ataupun kalau nak pakai produk macam tu, kena pada kadar yang kurang. Itu sahaja. Untuk kulit-kulit sehat yang lain, seperti mana scientific evidence menunjukkan, you can use it as long as you have proper skincare routine to combine together within your skincare punya, kita panggil amalan ni, supaya kulit tu jadi sehat dan kuat, dan biarlah alkohol tu buat kerja dia dekat produk tu. Itu ada fungsi. Tuhan jadikan benda tu tak sia-sia kan. Tapi jangan pakai berlebihan. So understand your skin, that is very important. Okay, so all in all, jika anda memilih untuk tak pakai alkohol, silakan, itu pilihan anda. Jika anda memilih untuk pakai alkohol and it works really good on your skin, serasi, tak ada masalah, macam saya, silakan. What we need to do adalah respect each other decision dan buatlah keputusan berdasarkan fakta, bukan fear. Bye-bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang. Subscribe channel saya, like, share, dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu, tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.